pokok cili api. Rasa cili api pedas tau. Hari ini kita akan belajar peribahasa. Apakah peribahasa yang ada kaitan dengan cili? Apa ya? Peribahasa itu ialah siapa makan cili, dia yang terasa pedas. Apakah maksud peribahasa ini? Jom kita cari. Maksud peribahasa ini ialah sesiapa yang membuat kesalahan, dia akan mudah terasa. Oleh itu, kita cepat-cepat minta maaf.